Hello, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke channel Azmi Share. So, hari ni saya nak share kereta Hot Wheels Scrambling Line. Pelik sangat nama dia. Dia sebenarnya 2017 Hot Wheels. Kita tengok sini. Okay, daripada siri Hot Wheels Holiday Racer. Okay, ni Christmas tu. Ni. Unik kereta ni sebab saya pun jari. Tak pernah nampak lagi design. Kereta lama tapi dia ni panjang macam tu. Okay, jadi bermasa lagi. Jom kita review kereta ni. Let's go. Okay, seperti yang korang nampak ni, inilah kereta dia. Nama dia Scrambling Line. Nama dia. Okay, dia sangat unik. Sebab apa saya cakap macam tu? Sebab yang pertama design dia. Okay, dia jenis kereta retro. Kereta tahun 20, 90, 10 macam tu. Okay, lepas tu dia capu design ni, capu pula design fantasi sikit. Okay, lepas tu cermin dia warna hijau sebab ni nampak macam muka je sikit ni, tapi tak tahulah jenis design apa. Lepas tu yang menarik sikit lagi, dia punya tayar ni dia tutup. Okey, lepas tu dia macam ada dua sini, yang macam saji ada dua gitu nak corak. Okey, lepas tu dia tak ada spoiler, dia kira ada wings, ada sisik atas, yang macam ikat pun ada. Okey, warna ni warna hijau color. Okey, tahun 2013 ni kereta Hot Wheels ni. Tayar warna putih, unik juga. Tak pernah lagi cukup warna putih. Ring warna emas. Okay, logo ada 2017 lah. Ada apa ni? Santa. Okay, Hot Wheels. Ni engine, nampak real. Okay, bagus. Detail. Jadi, saya bagi detail sebanyak 9/10 lah. Sebab ia unik dan tak lain daripada lain kita ni. Okay, siapa yang tengok video ni, terima kasih dan jumpa lagi. Assalamualaikum.